Assalamualaikum. Saya Dr. Farahana dari Poliklinik Prima, Bandar Baru, Sungai Buloh. Di hari ini saya nak mengupas sedikit mengenai isu yang sedang melanda di negara kita sekarang, iaitu batuk kokol. Batuk kokol ni atau dikenali sebagai pertusis sangat bahaya ya kepada kesihatan kita. Jadi batuk kokol ini adalah disebabkan oleh bakteria yang dinamakan Bordetella pertussis. Penyakit ini dapat apabila tersebar melalui udara apabila seseorang individu yang telah dijangkiti bersin ataupun batuklah. Jadi golongan yang mudah untuk dijangkiti ialah bayi, kanak-kanak ataupun mereka yang mempunyai imun yang rendah lah. Terdapat tanda-tanda seperti batuk, sesama, hidung berair, bersin dan juga demam lah. So simptom-simptom ini biasanya 1 hingga ke 2 minggu dan boleh berlarutan sehingga ke 2 bulan. Jadi jika ada tanda-tanda awal yang saya sebutkan tadi, segeralah ke fasiliti kesihatan yang berhampiran untuk dapatkan rawatan yang sepatutnya. Jadi kita semua haruslah mencegah dengan mengamalkan pencegahan yang betul lah, iaitu mengamalkan etika batuk dan bersin yang sebetulnya. Kemudian untuk bayi dan kanak-kanak lah perlulah mendapatkan suntikan vaksin batuk kokol, mencuci tangan dengan cara yang betul dan dapatkan rawatan segera jika mengalami tanda-tanda seperti yang disebutkan tadi. Oleh itu ingin saya jelaskan di sini, kita mampu mencegah ya untuk menjamin kesihatan yang lebih sihat. Sekian dari saya, Dr. Farahana dari Poliklinik Prima, Bandar Baru, Sungai Buloh.